itong semua warga UIA. Hai korang, dah lepas shooting mid sem, jadi kita mula balik last slot kita. Slot apa dong? So let's talk. Semangat hari ni ya. Ya, kita smash it guys. Yeah, dalam studio ni boleh tak bagi teaser suara sikit? Excited. Okay, kita ada Sarancak. Khas dibawakan daripada mana dia jauh ke bang daripada KL. Daripada Abang Sara. Daripada Abang Sara. Ke Gombak. Yes. Jauh. Jadi, apa khabar? Alhamdulillah sihat. Eagles apa khabar? Alhamdulillah sihat. Baik assignment. Ya. Luar biasa lah kalau study ya. Lepas tu habis study, terus barang yang kerja pula. Betul. Yeah. Tak dapat inafikan. Okay, macam terus terdiam kejap fikir. Yeah, nama dia kehidupan barai. Ya. Yeah. Kita interview kan? Tapi kita nak interview Sarancak. Jadi nak tanya dulu-dulu, mai dapat nama Sarancak tu? Oh, Sarancak ni dah banyak kali dah saya explain dekat YouTube ada, dekat Instagram ada. Nama ni sebenarnya daripada sekolah menengah. Okay. So masa sekolah menengah, kita macam banyak sangat energy, macam budak-budak biasalah kita kat sekolah, lompat sana sini, lari sana sini. So one day kawan-kawan pula macam, eh Sarah, boleh tak kau jangan rancak sangat? And masa zaman sekolah I dulu, itu adalah zaman kita gabungkan nama. Macam contohnya nama crush kita Ahmad, nama kita Sarah, gabung nama tu. Contoh jadi Sarah Mat ke, kita tak gabung dengan crush, kita gabung dengan perangai kita. So jadilah Sarancak kat situ. And dekat sekolah pula, memang cikgu pun cool. So name tag nama yang kita pakai kat sekolah tu, I pakai Sarancak. Dan cikgu macam bagi je. Special. Pengawas tak marah? Pengawas tak marah sebab ketua pengawas adalah kawan I. Dia dah sokong. Pengawas tak ada apa-apa. Sarancak lah. Pakai je Sarancak. Aku cari dulu ketua pengawas pun tak berani lagi nak buat sentuh. Sebab kawan. Sebab kawan lah. So, apa ni? Apa perkembangan Kak Sarah sekarang selain daripada dari DJ? Perkembangan terbaru sekarang selain daripada on air dekat radio, itu pun usually my fix punya slot is weekend. I memang part time announcer sebenarnya, tapi yang full time adalah digital host ya dekat Hot FM. So video-video hari-hari Hot FM punya video kebanyakannya memang I yang host lah. Hot TV. Yeah. And then sekarang tengah buat Mentor 7 setiap hari Ahad pukul 9 malam kat TV3. I buat host backstage. And then ada here and there, kalau ada MC dinner ke, ada hosting mana-mana ke, pergi je. So lebih kepada bidang hosting lah. Yes, mula-mula macam nak berlakon, tapi rezeki ke hosting, kita pergi je lah. Macam mana daripada mula hosting, macam mana mula-mula bertapak ya dalam bidang penyiaran ni? Mula-mula tu flashback kan, macam okay, masa muda-muda cik. Macam tua sangat. Masa muda-muda tu, I join Project 3R. Satu program yang memang diorang buat untuk cari the new 3R girls. Kalau dulu, kitorang ada 3R girls. Tahu tak rancangan tu? Tahu kan? Tahu. So diorang cari the new host. Nama dia Project 3R. Lepas tu I pergi ke final je, I tak menang. So ada 3 orang yang menang and 3 orang yang masuk final tu lah. And then from there kita start, I masuk Hot FM Zoomers. Dekat radio tu I tak mula sebagai announcer terus. I mula sebagai Zoomers. Zoomers tu dia punya cruise team. Dia pergi ke perhatian tempat, bagi-bagi hadiah di barang tu kan. Daripada situ je kita dah training untuk on air sebenarnya. Sebab sehari 4 kali kita kena call announcer, kita kena say kita kat mana, apa barang yang kita ada. And benda tu pun training juga. Tak semua orang macam, bukannya mula-mula masuk kita terus kena buat benda tu. Kita kena training dulu dekat boss, boss kata good to go, baru kita boleh buat benda tu on air. Kalau tak, kita tak boleh go on air pun. So daripada situ practice. So daripada situ lah diorang serap masuk after a year, dapat jadi digital host. So dekat situ lah diorang put the trust on me. Perjalanan dia dia start daripada situ. Kita ni itu kalau dekat radio lah. Kalau dekat TV memang kena banyak pergi casting. Casting. Rejections. Sampailah dah tak di reject lagi. Tak pernah rasa give up ke lepas dia reject? Tak pernah rasa give up kot. Sebab benda tu kita tahu, contohnya kalau kita pergi casting, dia cari watak yang macam ni, so kita kena reject kat sini.
Maknanya kita tak sesuai untuk watak betul yang dicari. Bukan kita tak mampu ataupun bukan kita tak cukup berilmu ke atau tapi over time tu kita kena sentiasa orang kata improve diri kita. Daripada kasih tu kita tahu kat mana kita kurang. Selalu tengok balik hasil kerja kita. Contoh kalau I hosting, I kena tengok apa yang I host tu untuk I tahu kat mana salah, kat mana yang macam slack, kat mana yang macam bodoh now mungkin kau. So kita improve lah daripada situ. Yes, jangan takut dan jangan malu untuk tengok diri sendiri on TV. So sekarang kalau saya buat video, saya tengok balik pun tak payahlah tengok. Tengok, kalau radio pun I akan dengar balik. So kita improvekan diri kita. Yes, nyaring dia kat mana, terjerit-jerit dia kat mana. Oh kat sini aku open ni. Yes. So sebenarnya Kak Sarah Cak ada ambil jurusan dalam bidang Mascom ke ataupun? Tak ada. Background saya cuba teka. Oh teka eh? Bukan Mascom. Bukan Mascom. Clue. Science. Uish. Jadi doktor macam mana? Tak doktor lah. Tak sepada farmasi. Doktor lah. Kalau saya doktor, mak saya paling bahagia. Tak, bukan farmasi. Fisioterapi? Tidak, saya ambil zoologi. Wow. Animal biology lah. Wah. Jadi banyak seperti binatang ni. Jauh tu. Zoologi ke bidang penyiaran? Siapa? Daripada mana ke mana? Dia adalah masalah bila kita macam banyak sangat minat. I memang suka nature, I memang suka environment, I suka animals. Tapi I pun suka juga acting. Tak pernah terfikir pun nak buat radio sebenarnya. Hosting memang minat, berlakon memang minat. Dulu nak jadi bomba, nak jadi polis, segala-galanya kita nak jadi. So I fikir why not kita just belajar je sains ni. Sebab sains ni it's not something yang kita boleh tiba-tiba belajar kat luar, kat street. So bila kita kerja, kalau buat kerja macam penyiaran ni, orang kata experience pun boleh ajar juga. Tak semestinya education sahaja. Education tu kalau ada bonus. Jadi kita dah tahu sebe sikit pasal Kak Sarah Cak ni. So kita nak dengar lagu apa tu? Okay, aku pohon daripada... Mohon apa? Daripada Afdan. Yeah. So, stay tuned on Stop Let's Talk only on IIUM FM, your campus radio. Bersama Saranca. Tadi kita dah tahu daripada zoologi ke bidang penyiaran. Sekarang kita nak tanya soalan yang panas-panas. Okay, go. Iza nak bagi soalan panas ni? Dia dulu. Go dulu. Okay, soalan panas dia dengan imej akak yang berhijab sekarang ni dengan bidang entertainment. Benda tu kalau macam kita ikut persepsi orang kan akan selalu, kalau kita ikut Instagram lah, banyak kecaman. Orang akan judge sana sini. So macam mana akak bawa diri akak nak menampilkan saya berhijab pun saya boleh tampilkan image yang baik and still jaga kita punya perbuatan kita. Sebab saya rasa yang memudahkan saya adalah bila masa saya mula-mula start dalam industri, saya masih lagi belum berhijab. So daripada situ orang dah tahu macam mana attitude dan perangai yang saya bawa dekat on air, dekat video and all. So bila saya start berhijab tu, orang dapat tengok yang sebenarnya perangai dia sama je. Tak berubah. So kalau dia nak kata perangai saya lepas berhijab tak senonoh, tak boleh lah. Sebab memang daripada dulu tak senonoh. So memang sebenarnya dia orang boleh nampak yang attitude saya tu masih sama, berhijab ke tak berhijab. Tapi kalau new followers tu memang ada je orang kecam. Tapi kita macam lantakkan lah. Kita tak payah ambil pusing. Sebab kita tahu apa yang kita buat. Kita tahu boundaries kita. Asalkan kita tahu yang mana betul, yang mana salah. Kita pandai jaga maruah diri kita. Lantak apalah orang nak kata. Kalau sakit hati sangat, tak payah baca komen tu. Kalau sakit hati, baca dan macam gelakkan dia. Dah, lepas tu move on. Apa yang komen paling teruk yang kau baca tu macam teringat tu sekarang? Teruk. Banyak lah teruk. Banyak yang... Saya kalau orang nak kata saya tak best, dia tak suka saya, saya tak kisah. Tapi kalau dia guna kata-kata kesat tu, saya macam sakit hati. Bila dia cakap kata kesat tu, kita rasa macam terkesan lah juga. Macam contoh dia kata, perempuan ni kenapa terkinja sana sini. Betina ni kan, tak sukalah tengok. Macam tu. Perkataan-perkataan saya. Tapi kita klik account dia, tak ada gambar pun. Ataupun kadang-kadang umur 12 tahun. Sekarang orang guna fake account. Lagi kita macam lah, budak-budak kecil kot tapi dah mula gunakan perkataan-perkataan macam ni. So siapa yang tak senonoh sekarang? Bahaya yang dah sosial sekarang. Betul, teruk budak-budak ni. Macam tu. Terdedah benda. Dia orang rasa macam suka hati lah nak cakap apa. Orang ni tak kenal aku pun.
So daripada sana kita boleh build up kita punya confidence lebih tinggi kan? Ah yes, betul. Sebenarnya untuk confidence lebih tinggi ni kita kena first sekali tak ambil peduli pasal orang. Hmm. Orang cakap apa lantaklah kau, yang penting aku tahu apa aku nak buat dan aku akan buat apa aku nak. Asalkan kita tahu boundaries kita lah. Hmm. Setengah orang memanglah lantak kau, tapi tetap macam kita rasa salah. Macam kita rasa terlebih daripada boundaries yang sepatutnya. Tapi asalkan kita tahu boundaries kita, kita tahu apa kita buat, kita nak dan kita teruskan je. Confidence ni dia datang over practice lah. Kalau bukan dia datang secara lahir-lahir dah confident pun, baby-baby dah confident kan. Kalau lahir-lahir tak menangis pun, kau senyum sebab confident sangat. Kalau bukan macam tu, dia memang kena practice. Kena, kalau takut cakap depan orang tu, cakap depan orang. Face your fears. Apa-apa yang you takut, you kena buat. Confident dengan doktor tu. So macam yang kita tahu, macam setiap orang kan ada keistimewaan dia sendiri. So apa keistimewaan Kak Sarancak? Macam tak ada orang lain yang ada. Hanya Sarancak yang ada. Mungkin tu orang lain yang patut nampak kot. Saya rasa lah keistimewaan, taklah keistimewaan, orang panggil advantage kot. Is saya tak kisah untuk memalukan diri saya depan kamera. Contohnya, kalau depan kamera tu saya sasul lah, tak salah cakap, saya tak panik. Kita boleh turn balik benda tu sebagai something yang funny. The first thing, dan salah satu tips untuk confident juga adalah jangan takut untuk orang kata make a fool of yourself depan kamera ataupun on air. Sebab kadang-kadang manusia memang buat salah. Orang tahu kita manusia. So bila kita buat salah, sebenarnya orang tak kisah pun. Orang macam, oh okay, dia buat salah. Tapi bila dia cover line, bila dia buat benda tu sebagai something yang funny and casual, okay je. Memang tak, macam orang selalu suruh buat benda-benda ngarut depan kamera pun, I buat je. Macam buat je, so benda tu fun. As long as it's fun, it's okay to do, tak langgar prinsip-prinsip you, then okay lah. Sebab tak lama dia confidence nak buat tu. Gila-gila tu. Benda tu kena practice, kena buat. Buat je. Orang kata macam okay, contohnya, okay, Teha boleh tak you on air tapi you maybe try ngorat mamak sebelah you tu. Takkan you nak buat live on air kalau dia tak layan aku? Kan? Tapi kalau dia tak layan you, you macam kena cover line balik lah. You macam, tak layan. Okay, bye. Duduk sana jauh-jauh, jangan dekat. Macam tu cover line je. Dia kena cepat fikir. So boleh highlight tips ni ada. Highlight tips je. Cover line. Cepat-cepat cover line. So kalau saya boleh ikut perkembangan Kak, Kak boleh pada vlogger kan? Sarancak punya brand. Sarancak punya brand ni video kot. I tak pernah pandang diri sebagai vlogger lah. Baru-baru ni je nak start vlogging. Tapi bila record tu macam malas nak edit. Tak ada masa nak edit sendiri. Baru sekarang nak start vlog sendiri. Kalau tak, before this, it's a digital host kind of thing lah. Not really a vlogger. Okay, jadi kita dah tu banyak lagi. So, kita tanya lagi. Apa nak tanya lagi? Okay, macam kan kadang macam nak cakap? Kadang orang cakap kan kadang kita tak confident ke apa kan. So, macam masa first Kak Sarah bermulanya Kak Fee ni, sebenarnya Kak Farah overcome fear di dalam industri tu. Itu masalah yang memang saya tak boleh nak jawab. Sebab masalah saya adalah saya kurang rasa fear tu. Macam ni dia macam memang daripada dulu, daripada sekolah, saya sejenis, saya tahu apa saya nak dan saya akan dapatkan apa yang saya nak tu. Akan redah je. Macam redah je, ya betul. Betul tu, redah je. Kalau kau betul-betul nak, kau redah je lah. Jadi tak jadi belakang cerita, as long as kita dah try. Stage fright semua tak ada. Stage fright, okay, stage fright ni dia nervous kan sebenarnya kan? I suka rasa nervous tu. Sebab kalau I tak nervous, I yang takut. Maksudnya bila kita tak nervous, kita macam overconfident. Tapi bila I nervous tu, I rasa macam okay, nervous. Then nervous is good. Sebab bila I nervous tu, I tahu untuk tukarkan nervous tu kepada energy. So bila you on stage, dia ada energy lah. Kalau I tak nervous, macam atas stage akan macam, okay, selamat datang. Jadi kalau kita nervous, kita nak overcome nervous tu, kita akan jadi, hi, selamat datang. Dia macam lagi energetic macam tu. Okay, soalan yang lagi satu lah. Kalau pada sikit, kalau akak bukan dalam bidang ni, akak, adakah akak akan still dekat bidang zoologis? Ya, saya akan dalam berada dalam zoo bersama haiwan-haiwan yang saya nak jaga. Okay, apa haiwan-haiwan
Kesukaan akak lah. Saya suka animal yang dalam air kot. Macam dolphins, sharks, reptilia, ular. Turtles. Ular semua okey. Okey je, tak takut. Tapi saya lagi suka macam haiwan dalam laut. Macam starfish, seahorses, gajah pun suka juga. Harimau. Banyak lah. Cuma ni rindulah. Rindu nak duduk zoo. Best je kat zoo. Best. Saya pernah jadi volunteer kat zoo. Ya ke? Yang belah yang haiwan-haiwan buat pertunjukan tu. Yes. So, tu saya kena tolong orang sapu bagi makan haiwan. Betul. Potong buah. Tak tahu sisi sebelah DJ Fatih. Sisi haiwan dia. Sebab before saya start masuk macam 3R tu pun saya kerja juga dekat satu macam mini zoo. Memang saya buat show dengan animal. Buat show dengan parrot. Ular dengan macam orang kata apa tu, musang buah tu. Jadi lama lah nak train parrot tu. Parrot tu dah di-train oleh previous tu. Owner dia. So parrot tu kita tak boleh baik sangat dengan dia. Sebab parrot dia setia dengan satu orang saja. So dia dengan kawan dia tu je. Kalau kita berdekat-dekat dia gigit kita. Oh gigit? Dia patut kita. Fakta menarik Parrot yes. dia seorang je. Parrot setia kepada seorang saja. Jadi lah seperti parrot. Ya, jadi seperti parrot. Abang-abang di luar sana. Okay, lepas ni kita nak panggil Kak Sarah Cak boleh tak? Apa dia? Kita nak main game. Ay, boleh. Kak Sarah Cak kan kita ada buat game ni. Jadi kita chill-chill dulu. Stay tuned guys on Let's Talk. Okay. Main game lah dengan Kak Sarah. Okay. Saya dah kalau tengok video, Kak Sarah akan kenakan artis. So, hari ni kita tanya pula Kak Sarah. Mak. Apa? Dia punya... Game dia jawab dalam masa 5 saat. So Kak Sarah kena jawab cepat-cepat lah. Okay. Okay. Gila ni. Kantin ya. Okay, kantin. Okay, soalan pertama. Okay. Tiga perkara yang Kak Sarah Cak paling tak suka. Orang lambat. Orang attention seeker. Tikus. Tak suka tikus. Geli tikus. Takkan zoologi. Yes, tapi tikus no. Tikus. Tikus je satu benda yang macam gitu. Okay, soalan kedua, Fas. Okay, soalan kedua. Takut. Mana verse pula lagi. Okay, senang je. Okay, apa favourite food akak? Sushi, Thai food dan juga nasi ayam. Sushi, Thai food, semua. Semua. Kau dah sebenarnya tu. Thai food tu semualah. Tak kisah apa-apa ke ada certain food je? Macam tom yam, kangkung belacan. Sedap. Terlalu lapar je. So, akak suka makan pedas lah? Saya tak makan pedas. Makanan Thai pun pedas. Tom yam kena less spicy. Oh, kena minta lah. Kalau orang Thai betul-betul buat pedas. So tu tak makan. Macam kena less spicy lah macam tu. Tak suka pedas tapi makan. Okay. Okay, soalan ketiga. Tiga perkara yang dilakukan sebelum tidur. Check phone, membebel dan juga skincare routine. Bebel lah. Bebel. Bebel je lah dekat orang sebelah yang kat katil tu, siapa-siapa dalam bilik tu. Bebel dulu sampai dia tidur. Suka bersembang sebelum tidur. Bercerita. Skincare routine tu macam mana tu? Rasa-rasa flawless tu. Skincare routine adalah rutin yang wajib lah kalau nak kulit elok sebelum tidur. Memang kena pakai macam-macam lah. Mask kalau boleh pakai setiap malam lah. Kalau rajin. Sekarang dah kurang rajin. Kemas, biasa pakai toner, moisturizer, yes, serum dan sebagainya lah. Saya sebelum tidur tu assignment. Sambil-sambil nak assignment tu, sambil lah pakai. Sekejap je. Okay, soalan keempat, Fas. Okay, berikan tiga negara yang mula huruf S. Switzerland, Spain, Somalia. Somalia a negara? Yes. Somalia? Somalia bukan Singapura. Ya tak? Somalia tu cakap orang. Kau Somalian. Okay, soalan yang kelima. Berikan tiga buah yang berwarna kuning. Buah mangga, buah dokong, buah langsat. Boleh lah. Buah langsat.
Dokong alang saya kelihatan kurang. No, dokong alang lain lah. Isak alang lain. Sebab saya baru belajar benda ni. Lain. Yes. Saya ingat sama. Dia kita panggil dokong langsat kan? Tapi tak, dia dokong lain, langsat alang lain. Dia dokong dia macam besar sikit kot. Langsat dia macam masam sikit dengan kulit dia nipis lagi. Tapi dokong lagi sedap. Islam ada makanan lah. Betul-betul ni. Okay, soalan terakhir. Okay, soalan terakhir. Tiga perkara atau benda yang Kak Sarah tak boleh tolak. Kalau macam orang bagi ke apa, tak boleh tolak. Makanan, makeup, coklat. Makanan dengan coklat. Makanan berat-berat. Orang bagi. Okay, yes. Coklat. So minat coklat jugalah ni. Minat coklat. Yes. Kalau Fas pula, perkara yang tak boleh tolak. Of course, makanan. Makanan bunga. Bunga. Okay. Makanan bunga. Tak boleh umi. Dah habis dah lima soal. Terima kasih bunga. So, siapa boleh bagi bunga kat saya? Silakan. Okay, dah masuk. Okay, dah masuk pasal bunga tadi kan. So kita tahu yang pasal Kak Sarancat ni, dia power bug. Alah, benci lah. Tapi kena juga. Dia dapat tangkap tadi. Tak baik tau korang bagi last minute macam ni. Memang hamba lah kehidupannya kat sini. Tak apa, kita hamba-hamba mengumpul je kak. Kita nak buat pick up line lah. Tapi pick up line ni ada tema dia. Okay. Tema dia sepanjang semalam kita menyambut hari Pawali kan. Cuba buat pick up line berdasarkan tema tu. Okay. Pick up line ni memang sepatutnya kena hamba baru dia kelakar tau. Wah, tiba-tiba nak hamba line ni pasal kan. Macam nak cair kena hamba. Dia kena hamba. Okay. Do you know what Diwali is? Yeah. Apakah dia? Perayaan. Diwali ialah festival of lights kan? Yeah. Tapi kalau you? Saya? You light up my life. Dia Kak Sarah laju fikir. Dia kena fikir cakap tu dia cakap macam mana ni. Tapi kat lah kalau dia lagi hamba, dia lagi kelakar. So kat crush first nanti hamba-hamba kalau fikir kat lah. Kita boleh try. Itu saya nak kasih kat Kak Sarah tu lah. Okay, boleh. Kalau muku, sedap dimakan. Kalau Kak Sarah cak, sedap dipandang. Wah, nampak kerak-kerak punya muruku tu. Dia seimbang pasal makanan pula. Kita dah masak kalau tadi, dah masak tom yum. Ke coklat, ke muruku kita. Jadi kita nak ke slot yang terakhir ni. Jadi kita nak relax dulu ke? Kita nak teruskan. Ikut lah. Keputusan kat kita pula. Kita guess. Keputusan tak? Wow. Kita guess kita boleh memberi keputusan. Mainkan satu lagu. Satu lagu, okey. Okay, stay tuned guys. Assalamualaikum, kembali lagi dalam slot Let's Talk bersama saya DJ Teha. Dan saya DJ Faz. Dan masih bersama tetamu istimewa kita Sarancak. Yes. Yeah. Okay, kita nak tanya soalan yang panas juga lah, panas ke? Okay, panas ke? Apa perasaan akak bila orang start compare cara pengacaan akak dengan pengacaan yang lain? Kalau comparing ni adalah kita memang tak lari lah. Sebab daripada kecil pun mak bapak kita suka compare kita dengan anak orang lain. Betul. Yeah. Mak pun macam anak orang tu 5A, kau kenapa 2A? Betul kan? Habis mak dah terlambat. So kita memang tak boleh lari daripada comparing punya benda tu. Walaupun I think it's not good kalau diterapkan dalam kehidupan harian. Sebab lain orang lain cara. Lain orang lain kelebihan dia, kelemahan dia. So bila orang compare saya, saya akan tengok dia punya apa, orang yang saya dikompakan itu. Contohnya orang compare saya dengan Syari Al-Hadad. Saya akan tengok apa yang Syari Al-Hadad bagus, saya ambil. Apa yang Syari Al-Hadad positif, saya cuba untuk implement dekat diri saya juga. Tapi yang negatif tu kita tak payah ambil lah. Kita comparing, bila orang compare tu, at least kita tahu orang tengah tengok kita. So orang mengharapkan sesuatu daripada kita. So kita banyak daripada positive side daripada kita. Yeah. It's all about perspective lah pada saya dalam semua benda ni. Macam komen-komen netizen ke, orang haters ke, ramai-ramai tu. It's all about perspective. Kalau kita nak tengok buruk, buruklah dia.
Kita cuba juga cari side yang positif supaya kita pun sentiasa positif. Kalau tak, kita sakit hati kalau kita layankan semua-semua ni. Betul. Sebenarnya lebih banyak setting kita sendiri. Bila kita sakit hati, kita down. Betul. Kita depressed. Jadi macam mana kan? Positif je. Okay, sepanjang akak punya career dah 5 tahun ya? Ada tak pengalaman paling pahit dan pengalaman paling manis sekali akak rasa? Akak dalam bilang penyiaran ni. Pengalaman paling pahit selain daripada walaupun sepanjang 5 tahun ni, mula-mula start tu kita banyak casting, banyak orang reject kita. Itu tak apa lagi. Itu tak adalah pahit sangat pun. Itu adalah lumrah. Macam standard lah. Nak start kena start sama eh. Betul. Tapi benda yang paling saya ingat yang macam, alamak, sentapnya adalah masa saya dalam projek 3R. Memang saya tak pernah ada background hosting ke apa. Bila saya first time hosting tu, first episode tu, kan kita ada mentor-mentor kita, which is the 3R punya host dulu, Kak Azah, Kak Tini, siapa lagi, yang lain-lain lah, UN. Okay, so bila I hosting, sebab I percaya diri I adalah sentiasa seseorang yang tak pernah cuba jadi orang lain. I memang sentiasa jadi diri I. So itu first time I on hosting. Lepas tu komen juri tu pula, dia kata, Sarah, you fake. Wow. I rasa you fake. Kenapa you fake eh? Pertama macam, oh no, sejak bila aku fake ni? Aku tak pernah pun fake. Lepas tu I rasa macam defensive. Memang defensive teruk. Dia macam, eh, mana ada fake, mana ada fake, mana ada fake. Pada so, diri aku sendiri. Yes, pada diri aku sendiri. Lepas tu kita memang macam grow daripada situ. Lamalah kita pendam perasaan dekat orang cakap kita fake tu. Marah kan, fake tu. Lepas tu dah habis, Kak Azah cakap masa tu. Dia cakap I fake, macam oh my god, seumur hidup I tak pernah fake tau. Dia cakap I fake macam tu. So after a while dah habis semua tu. Last year kot, I tengoklah balik video-video situ. Memang aku fake. Sebab tu adalah first time kita depan kamera. So bila I tengok balik macam, ya Allah, kau fake eh Sarah. Sebab ada, kita automatic, kita akan rasa camera conscious. Itu adalah perkara biasa untuk orang-orang baru yang kalau bila dia dekat depan kamera, jadi akan tiba-tiba rasa macam lain. Dia kena proper. Suara pun tiba-tiba kau macam nak macam kau fake sebenarnya. Betul lah Kak Azah cakap tu. Kenapa nak marah dia bertahun-tahun? Saya kan? Selepas bertahun baru tahu perkara sebenarnya. Ya, rupanya memang fake. Lepas tu macam, oh sudah. Ya, hodoh rupanya kau hosting dulu. Wah, yang pengalaman paling manis pula. Pengalaman paling manis, of course, bila orang percaya kita untuk buat sesuatu program. Paling manis adalah every time orang percaya dekat I, contoh untuk start buat digital hosting untuk Heart, itu manis. Masa orang first approach I untuk buat mentor, untuk buat katastrasi, untuk buat program-program yang memang orang kata besar lah. So, orang put the trust on kita and kita rasa macam, oh, okay, this is nice. Menarik. So, sebab dia pernah pahit dia. Yelah, sebab bila kita buat satu tu, orang suka kan. Dan kita dapat kepercayaan daripada orang-orang yang kita nak tampilkan diri kita. Dia buat nama kita keluar tu. Family mesti bangga. Mula-mula dulu, parents I tak adalah macam restu sangat. Dia macam, dalam bidang penyiaran ni. Apa? Macam tak ada masa depan. Macam tak stable lah. Macam nak dibandingkan dengan macam kau jadi doktor, accountant, arkitek. Kan? Cerita dulu. Tapi over time, dia tengok ada hasil dan dia okey je. Sebab dulu dia tak nampak. Bila dia dah nampak, baru dia macam okey. So, bila kau balik kampus, sedang mara tu, Sarah cak. Tapi macam aku saudara aku kot. Tak payahlah nak feeling macam aku artis je tu. Sedara kot, tahu daripada kecil dah sampai ke besar macam mana, rupa kan. Jadi kita dah tahu dia punya pengalaman kerja macam mana, pahit manis dia. Jadi kita nak tahulah pukul 6 ni. Lama dah, sejam dah kita bersiaran. So apa harapan Kak Sarancak kepada peminat-peminat akak? Belajar UIA. Harapan harapan kepada semua orang. Dia bukan harapan lah, dia lebih kepada nak say thank you kepada semua orang yang memang follow I and selalu tengok program I and selalu tag I dekat Instagram bila dia tengok show I apa-apa ke. Dia tag, dia macam hi. So I macam suka tengok orang tag, maknanya dia tengok kita.
So thank you so much for supporting. Thank you so much for all the views on YouTube yang memang sokong daripada dulu, ajak ke sana kemari sebab nak jumpa, buat event, jemput I. And kepada student UIA, jangan peduli orang kata lah nak ajar korang jadi tak senonoh. Jangan peduli orang kata apa, apa yang korang nak, korang kena kejar. Sebab if you put your mind on it, you will get it. Just have faith. Apa-apa pun kita kena have faith. Yakin kita boleh buat, confirm-confirm memang insyaAllah akan ada benda tu untuk kita. Just go for it. Yes, tak payah takut lah. Yakin dengan diri sendiri. Tak payah takut dengan apa-apa. Tak ada apa-apa yang perlu ditakutkan selain Tuhan, dosa dan akhirat dan kematian. Hashtag deep. Ada tak kata-kata semangat kakak untuk pelajar-pelajar UIA yang bakal konvo Kepada yang bakal konvo tu, congratulations on your convocation. Nanti lepas keluar bekerja, kena sentiasa ada logik, akal logik, kena ada sentiasa rasa tolerate and the willingness to learn. Sebab ramai orang sekarang bila keluar, dia tak penyabar. Dia nak benda tu cepat datang kat dia. Tapi dia tak tahu, kita kena belajar. Kita kena start from bawah. Yeah, kita kena ada persistent and be humble lah. Always be humble. So take note everyone. Okay, take note everyone. Hashtag okay. Dan dakwah. Kita ada dan dakwah juga malam ni. Okay. Okay, bagi pihak Let's Talk, saya ingin ucapkan terima kasih banyak kepada Kak Sarancar sebab sudi meluangkan masa yang berharga tu. So kita orang dan bagi, dan sepanjang kita tengah all off air tu pun ada tips-tips yang berguna juga. Cantik. Dapat digunakan. Jadi, kalau nak tengok, tengok kat Instagram Tiha. Tak promote. Okay, terima kasih banyak Kak Sarah. Kita orang minta maaf kalau ada salah silap pada kami. Thank you juga girls. Thank you. And DJ Fast, minggu depan kita ada siapa? Guest kita. Kita sebut ke sekarang? Sebut lah, bagi teaser sikit. Okay, minggu depan kita ada kumpulan nasyid. Daripada UNIC. Jadi kalau korang nak dengar UNIC bersama slot Let's Talk, jadi korang kena stay tune next week, every Wednesday 5 to 6 PM, only on IIUM FM, your campus radio. Bye guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.